Salam sejahtera, nama saya ialah Kausalya. Saya ingin menceritakan tentang kelapa sawit. Kelapa sawit ialah sejenis tumbuhan yang banyak kegunaannya. Buah, tandan, batang, pelepah dan daunnya dapat digunakan untuk menghasilkan pelbagai barangan. Minyak isi rum, kelapa sawit dapat digunakan untuk membuat pelbagai jenis makanan, misalnya margarin. Margarin mengandungi pelbagai vitamin yang diperlukan untuk kesihatan. Makanan lain yang dapat dihasilkan dengan menggunakan isi rum kelapa sawit ialah aiskrim dan lemak makanan. Minyak isi rum kelapa sawit juga dapat digunakan untuk membuat pelbagai barangan bukan makanan seperti sabun, asid lemak dan minyak untuk menggerakkan enzim. Selain minyak isi rum, tandan kelapa sawit pula diproses untuk dijadikan makanan haiwan, bahan api, baja dan bahan semayan untuk cendawan. Batang pokok kelapa sawit pula dapat dijadikan perabot. Pokok yang tua dan tidak mengeluarkan buah ditebang, dihancurkan dan kemudian dijadikan papan yang bermutu. Papan tersebut digunakan untuk menghasilkan perabot yang unik. Batang kelapa sawit yang telah rumput pula amat sesuai dijadikan baja organik. Ternyata bahawa kelapa sawit banyak memberikan manfaat kepada kita. Oleh itu, pelaksanaan projek penamaan kelapa sawit secara besar-besaran di negara kita merupakan tindakan yang amat bijak.